بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح بين وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. كتب شكوى بلا الله. اوكي الحمد لله. اوكي فهمت. تشكر الله. Pada malam ini saya nak bincang pasal tajuk isim lima, sebab isim lima kita dah belajar dalam Quran, dalam kitab Matan Arfiah. Jadi kita nak tengok pula bagaimana isim lima ni disyarahkan di dalam apa tu, di dalam apa tu, kitab-kitab lain, ya, umpamanya kitab At-Tatbiq fil Lughatil Arabi. Dalam kita dalam syarah apa tu Matan Arfiah, isim lima ni dia sebut apa tu 14 baris 11 baris 14 15 16, ya, itu isim lima, ya, isim lima, dan baris 17 isim lima. Tetapi dalam kitab okey, nampak tak gambar saya? Elok tak? Okey. Dan dalam kitab dalam kitab-kitab lain dia terang dengan lebih panjang lebar lagi. Umpamanya kitab Tatbiq fil Arabiyah. Saya buka kitab Tatbiq. Kita lihat isi lima ni beberapa muka surat. Yeah. Jadi kita akan gunakan apa tu isim lima ini, kita syarahkan melalui kitab biasa. Ya, kitab biasa, ya. Dalam kitab biasa dia sebut isim lima saja. Dia tidak ada sebut isim enam, iaitu hanu tak ada. Isim lima saja. Tapi dalam kitab Alfiah dia ada satu isim nama dia isim enam. Ya, isim enam ni hanu, ya. Okey, kita lihat muka surat 78. 78, ya. Okey, boleh adjust kamera, ya? Okey. Okey, nampak dah? Okey. Nampak dah wajah saya? Okey. Kamai lagi kalau tak tengok wajah ustaz, tak sedap belajar. Okey, ya. Alhamdulillah. Okey, sekarang ni boleh nampak wajah saya? Okey. Okey. Al-Asma'ul Khamsah, isim lima. Isim lima ni hiya, ialah abuka, akhuka, hamuka, fuka, wazu malin. Sebenarnya isim lima ni abun, akhun, hamun, ya, fu, zu, ya. Yang ka tu tak masuk, yang ka tu dah disambungkan. Ya, sebenarnya isim lima ni abun, ya, akhun, hamun, fu, zu. Jadi bila dia idafatkan, dia kena kata abuka, bukan abuka. Abuka, ya, bukan abuka, ya, abuka.
Okey, alhamdulillah. Irabuha. Tengok ya, tengok daripada muka surat tadi dalam matan arfiah dirafatkan dengan waw dan dinasabkan dengan alif dan dijarkan dengan ya. Itulah dia isim lima. Isim lima ni marfu' dia dengan waw, nasab dia dengan alif dan jar dengan dengan ya. Kalau marfu' dengan waw, abuka, akhuka. Ya. Kalau nasab dengan alif, dia bunyi abaka, akhaka. Ya. Dan kalau dijarkan dengan ya, dia jadi abika, ya, akhika, hamika, wafika, okay, dan sebagainya. Wazimali, okay, sebagainya. Jadi kita tengok ya. Ini kena buat dua kali ni. Isi lima ya. Jadi tuan-tuan mesti ingat isi lima. Saya cari dalam dalam kitab hadiah tak ada. Okay. Tapi ini isim lima. Misalul marfu, misalul marfu, contoh isim lima berbalik depan. Qauluhu ta'ala qala abuhum telah berkata ayah mereka. Surah Yusuf ayat 94. Dalam surah Yusuf kita baca kan qala abuhum. Okey, okey. Qala abuhum. Ya. Yusuf 94. Abuhum telah berkata ayah mereka. Kita i'rab ya, abuhum fa'il marfu dan alamat rafu'nya al-waw. Li'annahu min al-asma'il khamsah. Kerana dia adalah isim lima. Okey. Wa huwa mudaf, dia mudaf. Hum dhamir muttasil mabni fi mahalli jarrin mudafun ilaihi. Ya, yeah, mudafun ilaihi. Okey, itu adalah kita i'rab bila dia berada di tempat marfu. Okey, nah, cuba kita lihat bila i'rab berada di tempat mansub. Seperti waja'u abahum, waja'u abahum. Nah, kita telah baca dalam surah Yusuf. Sekali lagi saya nak ingatkan kepada tuan-tuan, kalau boleh tuan-tuan bawa Quran ataupun balik nanti buka Quran, highlighter, highlight dalam Quran ayat-ayat ini. Supaya bila kita buka Quran kita tahu ini ayat ini adalah ayat isim lima mansub dengan alif. Abahum waja'u abahum, mereka telah membawa datang ayah mereka. Ya, Yusuf ayat 16. Abahum mafulun bi mansub dan alamat nasabnya al-alif kerana ia daripada isim lima. Wa huwa mudaf. Ya. Jadi aba, ingat aba jadi mudaf, hum mudafun ilaihi. Okey, ingat kalau bunyi hum, bunyi kum, bunyi hu, bunyi ha, semua jadi mudafun ilaih. Sebab dia hanya bergantung dengan isim saja. Lepas tu kita tengok contoh kalau isim lima ini berada di tempat baris bawah. Okey. Raja'u ila abihim. Yusuf ayat 63. Raja'u ila abihim. Anak-anak apa tu adik-beradik apa tu Yusuf telah kembali kepada ayah mereka. Raja'u ila abihim. Mereka kembali kepada ayah mereka. Yusuf ayat 63. Abihim isim majrur bi ila. Okey. Dan alamat jarnya wa alamatu jarhi wa alamatu jarhi al-ya li'annahu min al-asma'il khamsah wa huwa mudaf. Ingat abi mudaf. Him mudafun ilaih. Ini yang disandarkan kepada ni. Bagaimana kita nak baca abi? Him dhamir muttasil tetap ya berbaris mati duduk tempat baris bawah kerana jadi mudafun ilaih. Jadi ini ayat ini ayat sama saja tuan-tuan. Sama saja tuan-tuan. Kalau kita baca seluruh muka surat dalam Quran, dia punya bunyi begitu je. Fi mahalli marfu' bid dhammi
Fi mahadi jari, fi malinus bin, fi malinus bin. Sama saja. Jadi sebab itulah orang kata Quran ni, ya, nak jadi mudah. Esok, bila kita sudah biasa. Mula-mula susah, lepas tu jadi mudah. Jadi janganlah tuan-tuan lari bila mula-mula. Jangan. Jangan lari. Saya dah nampak dah tuan-tuan puan dapat. Ya, melalui sinar cahaya di sini, saya nampak tuan-tuan dapat. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alhamdulillah. Semua waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Okay. Sekarang ni kita tengok tuan-tuan. Cuba tuan-tuan buka surah Yusuf ayat 8. Buka surah Yusuf ayat 8 ya. Yeah. Okay. Okay. إِذْ قَالُوا لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَىٰ أَبِينَا مِنَّا وَنَحْنُ عُصْبَةٌ إِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Kita baca dah surah Yusuf kan? Sesungguhnya mereka berkata kepada Yusuf dan saudaranya, qalu la Yusufu wa akhuhu, mereka berkata Yusuf dan saudaranya lebih sayang kepada ayah kami daripada kami, ya, wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Okey, tengok di situ wa akhuhu. Wa akhuhu, akhuhu adalah maktuf kepada Yusuf sebab dia ada waw, eh, dan alamat rafa'nya adalah waw kerana dia daripada isim 5. Itu akhuhu marfu', abina majrur, ya, abina, abi isim majrur bila ila abina, dan alamat jarnya alia kerana dia isim 5 dan dia jadi mudhaf. Na mudhafun ilaih, domain muttasil mabni ala sukun fi mahali jarin mudhafun ilaih. Lepas tu yang akhir sekali abana, inna abana lafi dhalalim mubin, sesungguhnya ayah kami berada dalam keadaan sesat yang nyata. Abana, okay. Abana isim inna mansub dan alamat nasabnya ialah alif kerana ia daripada isim 5, dan aba mudaf, na dhamir muttasil mabni ala sukun fi mahali jarin mudaf ilaihi. Okey, ha, alhamdulillah kita dapat semua dah. Yeah. Saya nak buka dia tahu dia. Tadi dia ajar reti mana tahu pin kod wifi dah ada. Ini kod. Ini kod, lepas tu apa ni Samsung. Okey, nah. Kalau keluar alhamdulillah. Kalau keluar alhamdulillah. Alhamdulillah.
دكتور ولا كي الحمد لله هيك دكتور ولا كي كده دان نعم jadi kita lihat ya nah kalau perkataan ini dia isim ini dia isim lima eh ha, ini isim dipanggil isim lima okey isim lima ni adalah asal di abun ya yeah? Ha. Akhun asal dia ya yeah? Ha. Hamun asal dia asal dia hamun fu asal dia fu dan zu asal dia zu okey abun ya yeah? Jadi bila dia marfu ya yeah, bila dia marfu isim lima ni dia akan jadi ni tuan-tuan saya bawa sini ha. Ni abu ni bila dia marfu dia jadi abu ha. Jadi ingat isim lima ya yeah, dia mesti jadi mudaf. Kalau dia tak ada mudaf dia tak boleh pakai. Jadi mudafun ilaihi abu kita kata abu ka ha, ka. Jadi abu ni dia marfu. Kalau kita kata qala abuka, qala abuka. Abu ni marfu. Okey, dia marfu dengan waw dan dia juga jadi mudaf. Ya, yeah? Dan ka ni mudaf ilaih. Abu ni dia marfu dengan waw sebab dia jadi fa'il. Okey. Okey. Nampak tu? Lepas tu kita tengok pula. Bila dia mansub? Bila dia mansub? Bagi atas. Ya, yeah? Umpamanya inna inna abana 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 okey tangan dia abana jadi aba ni dia kata mansub dengan alif. Kenapa dia mansub? Kerana dia jadi isim inna isim inna ni isim inna bila ada inna yang isim atas ni mansub. Isim lepas dia masuk. Jadi dia masuk apa? Masuk dengan alif. Kenapa dia masuk dengan alif? Sebab dia isim lima. Ha, boleh tak? Isim lima. Okey. Lepas tu kalau kita taruh abana ni ila. Ila. Dia tak boleh kata abana. Kita kena kata ila. Abina. Abina. Jadi abi ni dia majrur sebab ada ila. Jadi abi ni kita kata majrur bi ila. Bi ila apa sebab? Sebab dia ada ila. Lepas tu dia majrur bi ila, dia majrur dengan ya. Ha. Kenapa dengan ya? Sebab dia isim lima. Okey, tak nak ingat. Ha. Jadi yang lain pun sama. Akhuka, hamuka, fuka, zu, zumalin. Sama saja. Ya. Yeah? Ha, dia pun jadi sama. Jangan risau tuan-tuan. Hmm. Jadi sama ya. Alhamdulillah. Ha, tuan-tuan faham kan? Hmm. Okey, okay, alhamdulillah. Ha, lepas tu kita tengok ya. Dia kata okey, kita tengok pula akhuka. Perkataan akhuka ya. Akhun. Akhun. Bila dia marfu, dia jadi akhu. Syarat dia. Dan dia mesti ada mudhaf ilaih. Kalau dia tak ada mudhaf ilaih, dia tak berfungsi sebagai isim lima. Kalau kita kata aku saja, tak betul. Mesti kata aku ka ataupun aku hu, aku hi. Okey, kenapa dia marfu? Okay, kalau di sini dikatakan qala telah berkata saudara awak. Saudara awak ni jadi fa'il. Ni jadi fa'il. Dan dia kena marfu. Marfu dia dengan apa? Dengan waw. Apa sebab? Sebab isim lima. Isim lima marfu dengan waw. Ya. Yeah. Yeah. Begitu juga kalau kita kata inna inna akhika. Okey, sesungguhnya saudara awak akhika, akhika ni dia mansub sebab ada inna. Inna ni haraf nasab isim. Jadi dia ni mesti mansub. Mansub dia dengan ya. Kenapa? Sebab dia isim lima. Ha, okey. Begitu juga kalau dia majrur. Ya. Yeah. Kalau kita kata majrur, kita kata min. Min akhika. Min akhika.
أخيك يعني مجرور دي مجروني يعني كنا بدي مجرور sebab dia ada min okay jadi apa tanda مجرور dia tanda dia ya apa sebab tanda dia ya sebab dia isim lima senang ke okay alhamdulillah itu kita tak ada masalah lah tak ada masalah ya? Sebab kita dah belajar lah okay. Okey. Kita lihat lagi satu contoh dalam Quran. Okey, contoh Quran. Okey. Dia kata contoh dalam Quran. Nah. Okey. Ya. Yauma yafirrul mar'u min akhihi. Ini. Yauma yafirru yauma ya firru al-mar'u min akhihi akhihi hari satu hari yang seseorang itu lari daripada saudaranya akhihi akhihi ni daripada akhun daripada okey daripada akhun ya okey akhihi daripada akhun mana pula wah mana pula lawan ni. Aduh, pesan tu bapak ini okey. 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 Okey, ada sudah dah. Dah tak jumpa dah. Okey. Mana cari tulisan tu? Aduh. Dah sesak dah. Okay. Ada okey tengok akhihi akhihi adalah majrur sebab ada min sebab ada min ya jadi bila ada min dia majrur dan tanda majrur dia ya kerana dia adalah jamak muannas sorry jamak isim lima okey tuan-tuan sabar ya saya baru belajar ni mana nak buat tu. Okey, dah jumpa dah. Alah susahnya nak belajar teknologi moden ni. Okey, tapi dia senang. Okey, okey. Kalau dah okey. Okey, okay. Ini nak rap ni. Senang kan rap? Okey. Tuan-tuan, kita tengok ni. Kita tengok perkataan Z. Zu eh. Zu. Allahu Akbar. Zu ni. Zu ni adalah isim lima. Iaitu mempunyai. Kalau mansub, dia kata Zulkifli. Okey. Nama orang kan Zulkifli yang mempunyai kecekapan kalau di sini ada qala telah berkata Zulkifli kalau di sini ada inna inna ni harf nasab dia kena kata ni inna Zulkifli za tu kan ya. Kalau di sini ada min di sini kena jadi min Zulkifli okey z tu sebab dia majrur. Majrur dengan ya. Sebab dia majrur sebab ada min. Sebab dia mansub dengan alif sebab ada inna. Sebab dia waw ni zu ada sebab dia difa'il. Jadi orang Melayu semua sebut Zulkifli. Semua orang kita sebut zu. Tak ada za tak ada zi. Kalau kata ada za ada zi, dia kata bila pula pergi ubah nama di apa tu pejabat apa pendaftaran. Okey, satu gitu. Okey, dah kan. Okey, so kita tengok. Okey. Dia kata dia ada syarat. Syarat. Okey, ada syarat. Tengok tuan-tuan. Dia boleh raba ni. Raba dia. Lain macam je ni. Syarat. Ya, syarat ya.
syarat, okey, syarat dipanggil i'rab. I'rab isim 5, bukan sebarangan isim 5, isim lain tak ada syarat. Isim 5 syarat, tuan-tuan dan puan-puan kena pegang ni, kena pegang ni punya ilmu ni. Ilmu ni penting, iaitu dalam isim 5 ada syarat dia. Bukan senang kita nak i'rab isim 5, mesti ada syarat dia. Okay, ingat, isim lain tak ada syarat, isim 5 ada syarat. Begitu juga dengan satu lagi apa tu, fa'il 5 pun ada syarat, tapi tak sebesar syarat ni. Syarat isim 5, syarat itu isim 5 ada dua syarat. Satu dipanggil syarat amun. Okey, dan satu dipanggil syarat khasun. Tuan-tuan, syarat am, syarat khas ni dalam kitab alfiah tak ada. Tak ada dalam kitab alfiah. Sebab kitab alfiah ni dia punya bed dia 1000, tetapi asal dia 3000. Dia potong 2000, tinggal 1000. Jadi yang tertinggal tu syarat. Yang tertinggal tu syarat. Nanti kita tengok ada tak syarat di sini. Saya rasa tak ada. Ada wa syartu zal i'rabi an yudafna la. Tengok kalau ada lil ya kaja aku abika za'tila. Ini nanti saya tengok syarat dia tak penuh. Okey, tengok. Okey. Syarat dia syarat am dan syarat khas. Syarat am ada, sorry, syarat am ada 4 syarat. Syarat am ada 4. 1, 2, 3, 4. 4 ya. Okey. Okey, syarat am ada 4 syarat. Yang pertama, dia mesti mudaf. Okey, dia mesti mudaf. Okey. Mesti mudaf. Seperti sebagai contohnya, abuka. Ini mudaf. Syarat pertama, mudaf dan mudaf sendiri. Syarat kedua, dia mesti mufrad. Mufrad. Saya silap ni, patut ini dulu. Mufrad. Seperti abuka. Abu ni mufrad. Okay. Dan yang ketiga, dia mesti mudaf ilaih. Maknanya ada abu ka ni mudaf ilaih. Yang ni abu ni adalah mudaf. Ni, yang ni adalah mudaf. Dan yang keempat, syarat dia yang keempat ni, dia mesti mukabbarah. Mukabbarah tu artinya mukabbarah ni mukabbarah ni artinya dia dia tidak musayyarah. Jadi kalau kita kata abuka, ini mukabbarah. Isim ni ada dua, satu mukabbarah, satu musagharah. Musagharah ni isim tasghir. Jadi kalau abuka ni, kalau u abuka ni, jadi dia kata ubayyuka. Ubayyuka. Jadi kalau abuka, okey, dia marfu' dengan waw. Okey. Kalau ubayyuka,
ubayyuka, marfu dengan dhamma. Jadi dia mesti syarat di mukabarah, bukan musagharah. Kalau ubayyuka, musa dipanggil isim lima yang kecil. Maksudnya ayah awak yang kecil tu. Ayah awak yang kecil. Ubayyuka tu kecil. Kalau abuka, ayah awak sahih biasa. Kalau ubayyuka, dia dah jadi tasghir. Okey. Okey, faham tak? Tak apa ya? Okey, faham. Okey. Jadi kalau ubayyuka, ni, saya tulis sini. Ubayyuka. Ubayyu. Dan ja'a ubayyuka. Telah datang ayah kau. Tapi dalam bentuk tasghir. Ya. Yeah. Ja'a ubayyuka. Jadi ubayyuka ni, ubayyu ni, dia panggil ismun marfu'un bidhammi. Al-kaf mudhafun ilaih. Kalau yang macam ni, ja'a abuka. Abuka. Jadi abuka ni tu nam ismun marfu' bil waw. Sebab isim lima. Jadi ubayyuka ni marfu' dengan dhamma. Sebab dia kata isim tasghir. Jadi ini isim lima mukabbarah. Mukabbarah ni dia bukan kecil tapi besar ya. Kan atas saiz besar. Okey, boleh cakap ni? Jadi dia ada lima syarat. 1, 2, 3, 4. Ada empat syarat ya. Yang pertama mufradah. Itu mudah. Yang kedua mufradah. Yang ketiga mudah penilih. Yang keempat dia panggil apa tu, mukabbarah. Okey, mukabbarah. Okey. Itu syarat am. Ya, itu syarat am. Adapun syarat khas. Syarat khas. Okey. Syarat khas. Okey. Okey, syarat am dia ada 1 2 3 4. Syarat khas. Syarat khas pula. Okey, tengok syarat khas. Mana syarat khas ni? Syarat khas ada khusus untuk dua kalimah saja. Syarat khas ni dia untuk dua saja. Satu untuk zu dan yang kedua untuk fu. Zu ni mana pemilikan, fu ni mulut. Okay, syarat khas ni. Okey. Tuan-tuan, kita lihat ya. Fuzu. Okey. Su. Insya-Allah. Dan fu. Okey, fu ya. Sama. Lihat dulu tanda-tanda ya. Kita minum-minum sikit. Okey. Zu yustaratu fiha syartani. Kalau nak pakai zu ada dua syarat. Okey. Dua syarat. Yang pertama dia memberi mana sahib. Sahib ya, sahib. Seperti kita kata zu malin. Jadi zu malin ni mempunyai harta. Bila kata punya harta, itu makna tuan dia. Sahib. Sahib dia punya harta. Okey. Seperti kita kata zu malim. Okey. Ataupun zu ilmin. Ilmin ni yang berilmu. Ataupun kita kata zu fahmin, yang mempunyai kefahaman. Ataupun kita kata zu zahabin, yang mempunyai emas. Jadi semua ni dia mengandungi dua perkataan. Satu mudaf, dan ini mudaf, ini mudaf penilai. Yeah. Jadi ini memberi makna sahib. Sahib ni maknanya kepunyaan. Okey, syarat pertama.
Syarat nak pakai zu. Okey. Yang kedua tuan-tuan. Yang kedua. Ini di bawah, ini di bawah syarat khas. Okey, Allah pula dah. Okey. Hilang pula. Apa ini? Okey. Kalau ini dah silap ni, mikro ini mikro. Dah ada tadi. Restart. Okey. Syarat yang kedua tuan-tuan, iaitu syarat yang kedua adalah dia kata ayakun al-ismu tudaf ilahi ismu jinsin zahirin ghairu waspin. Okey, mana saya tak ada boleh ni. Sebab apa? Eh, boleh lah. Mana? Aduh. Nanti saya cari jalan ni. Okey, alhamdulillah. Jumpa dah. Okey, tuan. Kita belajar tadi pelan-pelan ya, tuan. Saya baru belajar ni. Syarat khas untuk pakai zu dan fu, dia kata yang pertama ada dua syarat, iaitu yang pertama dia kena ada bimana sahib ni, ni mana sahib, dan yang kedua dia memberi mana mudafun ilahi, memberi mana mudaf ya, seperti mudaf itu mesti mudaf yang isim jinsin ya, zahirin, yang zahir, dan ghairu waspin, ghairu waspin. Okey, mudaf ya, seperti okey, ini termasuklah tuan-tuan ya, yang isim masdar. Itu masdar tu daripada isim jinsin ghairu waspin, dan juga isim dipanggil isim ayan. Okey, seperti okey, yang tadi ya. Yang tadi dia kata memberi makna sahih. Yang kedua memberi makna mudaf. Tuan-tuan ya. Kita rehat kejap ya tuan-tuan ni. Saya nak suruh tuan-tuan ringan kepala sikit. Okey. Saya nak air je. Okey, tolong puan, syarat khas adalah untuk
isim lima yang bermakna zu. Zu mana punya. Dan pu, mulut. Ha, jadi zu ni ada dua syarat lagi. Zu ni, kalau nak guna zu ni, dia kata mesti ada tuan. Mesti ada tuan. Antaranya dia kata, zu malin, tuan punya harta. Ha, zu ni, kita pakai tuan lah. Sebab dia sahib, sahib ni tuan. Zu malin, tuan punya harta. Zu ilmin, tuan punya ilmu. Zu fahmin, tuan punya fahmin. Zu zahabin, tuan punya emas. Ha. Kalau kita kata ja'a Muhammadun, telah datang Muhammad itu, zu fahmin fil lughatil arabiyyah. Muhammad telah datang, Muhammad itu adalah orang yang tuan punya kefahaman di dalam ilmu bahasa Arab. Ha, itu maksud dia, maksud sahih. Jadi syarat khas ini ada dua. Satu, syarat memberi makna tuan. Yang kedua, dia kata Yang kedua, hendaklah isim itu ada mudhafun ilaihi. Mudhafun ilaihi. Dan mudhafun ilaihi itu adalah isim jinsin yang zahir, dan bukan isim sifat. Okey, oleh sebab itu dia kata isim jinsin, isim jenis yang zahir, yang bukan sifat, yang terdiri daripada satu, masdar. Yang kedua adalah isim a'yan. Okay. Yang pertama isim masdar, yang kedua isim a'yan. Okay. Isim masdar seperti fahmin. Masdar ni asal dia fahmun. Ya, yeah. Fahmun. Okay. Fahmun isim masdar. Seperti ilmun isim masdar. Ya, yeah. Ilmun. Ataupun rahmatun. Rahmatun. Rahmatun, ya. Rahmatun. Okey. Ataupun maghfiratun. Ini isim masdar. Jadi bila kita nak pakai zu, kita boleh pakai zu. Zu. Ya ini jadi. Ya ini sudah jadi. Ya ini sudah jadi. Ini sudah jadi. Fahmin. Fahmin. Kerana dia jadi mudaf. Okey, bila kita kata zu dan di sini zu ilmun, di sini sudah jadi ni, sudah jadi ilmin. Kalau ini rahmatun, kita kata zu, di sini jadi zu, zu sini jadi zu, zu sini jadi di sini jadi zu. Okey, tadi okey. Sini jadi zu rahmatin. Kalau maghfiratun, taruh tadi zu maghfiratin. Ini artinya isim yang zu ni ada dua syarat. Satu syarat dia, dia mesti ada sahib atau tuan. Dia menjadi tuan. Ataupun syarat kedua, dia menjadi mudaf. Mudaf kepada isim masdar dan juga isim ahyan. Isim masdar ni macam fahmin. Masdar ni daripada fahima yang fahamu, fahman masdar. Jadi kalau kita nak buat isim lima, zu fahmin. Ataupun zu ilmin. Ilmin ni asal dia ilmun. Tapi bila tambah zu jadi ilmin. Zu rahmatin. Zu maghfiratin. Kemudian yang kedua syarat dia, mesti ada isim ayan. Isim ayan ni, okay, yang kita nampak. Benda tu nampak dengan mata. Isim ayan ni, kita nampak dengan mata. Ni kiri mata ni, nampak dengan mata isim ayan. Apa dia benda tu? Benda tu seperti zahabin, zahabun, zahabun. Itu emas. Nampak tak emas? Okay, ini kiri mata. Ini kiri mata ustaz ni. Lepas tu tuan-tuan puan, sebagai contohnya fiddatin. Fiddatin tu emas. Yang kedua sayyaratin. Saya roti itu kereta. Jadi emas, perak, kereta, kita kata ini isim lima. Sorry, isim apa tu? Ayan, nampak dengan mata. Jadi kalau kita nak taruh zu, kita taruh zu, kita boleh taruh. Jadi zu, zu dia jadi, zu dia akan jadi zahabin. Zu ni akan jadi
akan jadi fiddatin. Okey. Zu akan jadi ni, akan jadi zu zu sayaratin. Zu sayaratin artinya yang mempunyai kereta. Okey, zu okey mana ni? Okey. Ini zu sorry ya, ini zu yang punya fiddatin emas. Zu ni artinya apa ni? Tuan punya emas. Yang ni tuan punya kefahaman. Kefahaman isim masdar ataupun mas isim ayan yang dipakai untuk untuk zu dan fu. Ha, tuan-tuan boleh tak? Okey. Ya. Tak apa tuan-tuan. Saya percaya tuan-tuan ni masih sama-sama lagi, tapi malu nak cakap. Ha, jangan risau ya. Ha. Okey. Page 87. Ha, siapa ni? Okey, jangan risau anda. Saya ulang balik lagi. Jangan takut. Okey, saya ulang balik lagi. Okey. Isim. Okey. Lepas tu dia kata muka surat seterusnya dia kata wala tadkhulu fihi al-a'lam. Wala tadkhulu dan tidak masuk fihi al-a'lam. Ilim isim a'lam tak boleh jadi. Yang boleh jadi isim masdar dengan isim ayan. Isim a'lam tak boleh jadi. Seperti kita kata seperti kita kata ya, ya kita kata apa okay, isim alam seperti kita kata apa tu ni Muhammad. Muhammad ni isim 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 alam, iaitu nama manusia. Al-alam tu jamak isim alam ya manusia. Kita tak boleh kata, kita tak boleh kata ni zu zu Muhammadin, tak boleh, sebab ini isim alam. Isim alam tak boleh kita masuk zu sebab dia isim alam. Okey. Ataupun kita kata zu Fatimah. Jadi tak boleh pakai zu pada orang. Zu Fatimah, zu Aliyah tak boleh. Ini maksudnya tak masuk. Tak masuk ya? Tak masuk. Okey. Begitu juga begitu juga apa tu? Begitu juga okey, begitu juga okey. Begitu juga kalau kita kata okey, tak boleh juga masuk kepada zu ka, tak boleh. Maknanya kita masuk mudah boleh domain, tak boleh. Ataupun zu hu tak boleh. Okey, tak boleh ya. Tak boleh. Okey. Okey, ini tak boleh. Lepas tu kita kata zu hum yang mempunyai mereka pun tak boleh. Ini semua tak boleh pakai. Ini pun tak boleh pakai. Maknanya zu tak boleh masuk pada isim alam dan tak boleh masuk kepada domain. Ingat ya? Itu kena ingat tu. Okey. Lepas tu tuan-tuan, dia beritahu pula perkataan famu. Famu. Famu ni mulut. Okey, mulut. Okey. Okey. Okey, sebagai contohnya kita boleh kata okey. Sebagai contohnya kita kata famu. Famu
dia boleh pakai kepada ya seperti apa tu famuka famuka sebagai contoh kita kata famuka famuka boleh ataupun kita boleh pakai famaka famaka dan kita boleh pakai fami fami ka fami ka tapi yang lain zuka tak boleh pakai famu boleh kalau famuka ni dipanggil marfu marfu dengan dhamma famaka dia mansub dengan fathah dan famika dia majrur dengan kasrah ini boleh ya ini boleh okey okey alhamdulillah kita telah habis tuan-tuan jadi nampak gaya malam ni setakat ni sajalah insyaallah kalau siapa-siapa yang ada kitab ni sila buka muka surat 87 ya iaitu dia tulis mulkhas mulkhas al-asma al-khamsah maknanya kitab ini dia ada dia ada kita kata macam peta minda lah ringkasan untuk apa yang kita telah belajar sebelum ni jadi itu dia kata mulkhas mulkhas ni artinya ringkasan isim lima ok nah, ringkasan isim lima ni saya tak tengah habis yang pertama dia sebut tentang isim asma isim lima yang kedua dia sebut tentang i'rab i'rab yang ketiga dia sebut tentang syarat i'rab syarat i'rab okey tuan-tuan alhamdulillah kita tidak boleh ambil masa panjang biarlah kita ringkas nanti mungkin kita sambung lagi yang ini mungkin dalam masa 10 minit habislah jadi tuan-tuan tengok yang ni tengok syarat dia ni ni ada panjang ni ada panjang ni tuan-tuan try to understand it. Kerana ini adalah kefahaman dan berkaitan dengan isim lima. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا ولمشايخنا ولمن أحبنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا Tuhan kami berkatilah majlis ilmu kami pada malam yang mulia ini ya Allah bukakanlah pintu hati kami selebar-lebarnya sebagaimana kau bukakan pintu hati orang-orang yang beriman dan soleh Ya Allah yang Tuhan kami, jauhkanlah kami daripada menderhakaimu, Ya Allah. Menderhaki kedua ibu bapa kami dan juga sahabat andai kami, Ya Allah. Jadikanlah kami, Ya Allah, orang-orang yang lembut hati, orang-orang yang lembut hati dan berfikiran mulia, Ya Allah. Dan jauhkanlah kami daripada bala bencana dan fitnah dunia dan akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. الحمد لله رب العالمين. Okay, tidak ada ujian setakat ni. Lepas tu tuan-tuan sila like, sila share dan sila juga subscribe kalau boleh. Besok kelas kita bermula pukul 4:45 pagi. Jadi kita lebih awal sikit untuk membolehkan jemaah kita nak pergi solat di subuh di masjid. Okay. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.